Sebenarnya persiapan untuk memegang watak Anwar Ibrahim ni satu-satunya persiapan yang saya lakukan secara detail. Kerana sebelum ini saya belum lagi pernah memegang watak berpengaruh atau watak sebenar di dalam filem. Tetapi untuk Anwar Ibrahim ni kerja saya lebih sikit. Jadi saya dapat berpeluang berjumpa dengan beliau 2-3 kali sebelum parlimen dibubarkan, dan sedikit sebanyak beliau membantu saya lah untuk faham situasi sebenar beliau hadapi ketika apa yang ditulis di dalam skrip. Jadi ya, satu pengalaman yang baik saya kira. Apabila persiapan itu dijalankan sebaik mungkin, kira sebulan sebelum saya berangkat ke Jakarta itu, kita hanya berlatih bagaimana kedudukan tangan Datuk Seri Anwar Ibrahim. Dan saya lebih kurang satu bulan latihan untuk mengangkat tangan yang mana kita tengok di dalam poster tersebut tu, kerana setiap pergerakan yang dilakukan ketika itu adalah apa dia persoalan yang bermain di fikiran setiap rakyat Malaysia tahun 1998 itu. Kenapa bekas timbalan seorang Perdana Menteri itu matanya lebam? Apakah di sebalik kejadian? Apakah yang menyebabkan berlaku orang kata kejadian semua itu? Jadi ketika itu saya umur berapa? 17-18 tahun, dan persoalan itu berlangsung sehingga ke hari ini, dan akhirnya saya telah mendapat jawapannya apabila berlakon dalam filem Anwar Untold Story ini. Saya go for detail the medical reports towards Datuk Seri ketika dia ditumbuk, dan saya dapati banyak vocabulary yang patut saya ambil daripada kejadian-kejadian sebenar dan fact-fact yang ada itu untuk saya terjemahkan di dalam filem Anwar. Dan bantuan daripada pihak produksi Indonesia, mereka menyediakan tenaga pengajar dari Pak Aswendi, seorang pelakon legenda daripada Indonesia itu, mengajar saya cara Datuk Seri berjalan, cara dia bercakap. Dan alhamdulillah, impaknya filem Anwar ini berbeza dengan 66 filem saya yang sebelum ni.